Selamat Malaysia Madani berita pagi Selasa 4 Julai 2023 bersama saya Syahrul Islam. Baik kita mulakan berita pagi dengan tragedi kepala air di Jeram Air Putih Kemaman. Polis mengesahkan baki empat lagi mangsa masih hilang. Operasi mencari dan menyelamat SAR disambung semula pukul 8 pagi hari ini bagi mengesan putri Balkiz Zati Abdul Rahman 18 tahun. Puteri Alia Maisara Karim 16 tahun, Puteri Nurfatin Karim 14 tahun dan Muhammad Fikri Saliman 24 tahun. Setakat ini enam mayat berjaya ditemukan. Ketua Polis Rengganu, Datuk Mazli Mazlan berkata waris dan keluarga mangsa telah mengesahkan kesemua mayat berkenaan. Empat mayat ditemukan semalam. Puteri Ariana Umaira 4 tahun, Haziq. Muhammad Haziq Zikri 6 tahun, puteri Norina Natasha 10 tahun dan bapa mereka Karim Abdullah 39 tahun. Mayat ibu Azizah I e, 40 tahun dan Muhammad Zulkarnain Haikal Karim 11 tahun ditemukan orang ramai pada Ahad. Operasi ACR melibatkan 168 anggota pelbagai agensi ditangguhkan pukul 5 petang Isnin atas faktor cuaca. Sementara itu, Bapa Azizah I. Johari Reda dengan pemergian Reda dengan pemergian anak menantu serta cucunya dalam sekelip mata. Makcik tahu? Tahu dari juga kelau Tahu dia. Tahu dia. dia tahu dia Tahu dia, dia tahu dia juga. Dia itu. dia Orang ramai yang berhasrat untuk berkemah atau beriadah di lokasi rekreasi air yang bukan tempat rekreasi awam diminta sentiasa peka dengan sebarang perubahan keadaan air sungai di kawasan berkenaan. Menurut Ketua Pesuruh Jaya Angkatan Pertahanan Awam, Amnur Rahim Muhammad, orang ramai juga perlu peka dengan paras ketinggian, warna, kederasan dan keberadaan puing-puing asing yang timbul di permukaan selain mengawasi aktiviti ahli keluarga terutama anak-anak di -anak dalam air. Pada masa sama memastikan kawasan perkemahan didirikan di jarak yang selamat dari gigi air. Langkah itu bagi memastikan mereka mempunyai tempoh masa mencukupi untuk menyelamatkan diri jika berlaku kenaikan paras air yang drastik. Susulan negeri-negeri di utara Semenanjung yang dijangka berdepan angin baratan yang berpotensi menyebabkan ribut petir, hujan lebat dan angin kencang. Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia JBPM telah meningkatkan kesiapsiagaan pegawai dan anggota serta logistik bagi menghadapi sebarang kemungkinan akibat fenomena tersebut. Menurut pengarah bahagian operasi kebombaan dan penyelamat JBPM, Datuk Ahmad Izram Osman, 4,169 pegawai dan anggota telah bersiap sedia di negeri-negeri terlibat seperti di Perlis, Kedah, Pulau Pinang, Utara Pirak, Terengganu dan Kelantan. Angin baratan dijangka berlaku bermula 1 hingga 5 Julai ini. Memang kita memberi ataupun membuat pemantauan kepada di kawasan-kawasan yang kita dia kita sifatkan sebagai hotspot berlakunya kes-kes kelemasan especially yang melibatkan laut dan juga uh, air airlah sungai ataupun tasik. Memang kita memberi nasihat dan balai-balai yang terdekat pun mana yang berada di bawah hotspot balai berkenaan dia orang akan respon ke tempat-tempat tersebut untuk memberi nasihat supaya tidak melakukan aktiviti radah yang melibatkan mandi-manda di sungai di laut dan sebagainya Parti-parti politik yang bertanding pada pilihan raya umum negeri ke-15 PRN 15 diingatkan supaya tidak menyentuh isu 3R iaitu bangsa, agama dan institusi diraja yang boleh menimbulkan kekacauan sepanjang tempoh kempen. Ketua Polis Negara Tan Sri Razarudin Hussein berkata, adalah tanggungjawab polis memastikan proses pilihan raya aman dan tidak berlaku ketidakharmonian dalam kalangan masyarakat. Nasihat pada macam kita cakap tadi, isu-isu sensitif. Tiga hari ini jangan disentuhlah. Kalau boleh jangan disentuh. Yang mendatangkan kegusaran, mendatangkan ketidakharmonian dalam uh, kita apa dalam perjalanan uh, pilihan raya ini sendiri. Saya bercakap tentang kesalahan-kesalahan pilihan raya ini yang lebih. Dan juga saya masuk ke Akta Sultan itu. Pasal isu tiga hari ini dimainkan dan kita nampak bila dimainkan perpecahan itu akan berlaku, ketidakharmonian itu akan berlaku dan ketidaktenteraman itu akan berlaku. Parti politik bertanding juga dinasihat memohon permit cerawah lebih awal bagi memudahkan urusan kelulusan. Seramai 40,000 pegawai dan anggota polis akan bertugas panjang PRN 15 membabitkan Pulau Pinang, Kedah, Selangor, Negeri Sembilan, Kelantan dan Terengganu. Dalam pada itu, Suruhanjaya Pilihan Raya SPR akan mengadakan mesyuarat khas Rabu ini bagi membincangkan tarikh-tarikh penting PRU DUN. Setiausaha SPR, Datuk Iqmaruddin Ishak berkata, mesyuarat sesulan penerimaan notis pembuaran rasmi DUN Kedah Kelantan, Terengganu, Pulau Pinang, Selangor dan Negeri Sembilan daripada speaker DUN masing-masing. Mesyuarat akan dipengerusikan pengerusi SPR Tan Sri Abdul Ghani Saleh yang akan membincangkan tarikh seperti hari penamaan calon, hari pengundian dan daftar pemilih yang akan digunakan. Sidang media akan diadakan sejurus selepas mesyuarat. misi meneroka potensi pengembangan ekspor minyak sawit di pasaran Afrika Timur diteruskan dengan kunjungan timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof ke Nairobi, Kenya bermula 3 hingga 7 Julai. Beliau yang juga Menteri Peladangan dan Komoditi akan menyampaikan ucap tama dan merasmikan Malaysian Palm Oil Forum East Africa Region 2023. Laporannya bersama Tun Julia Muhammad Tahir. Malaysian Palm Oil Forum is Africa Region 2023 merupakan platform mempamerkan kepakaran Malaysia dalam industri minyak sawit dan meneroka peluang kerjasama dengan negara-negara Afrika Timur. Ia memfokuskan komitmen Malaysia dalam mempromosi pengeluaran minyak sawit mampan dan memperkukuhkan hubungan ekonomi dengan Kenya selain negara Afrika lain. Selain pemain-pemain industri minyak sawit yang penting di Kenya, forum, forum tersebut juga dijangka turut disertai oleh pemain-pemain industri dari negara-negara Afrika yang lain. Antaranya dari Ghana, Nigeria, Rwanda, Tanzania, Uganda dan Zimbabwe. Saya berharap penganjuran forum ini akan meyakinkan pihak-pihak yang masih belum tahu atau masih ragu dengan kebaikan serta potensi besar industri minyak sawit. Kita ingin melihat nilai ekspor yang lebih tinggi ke Kenya serta negara-negara Afrika Timur selepas forum ini diadakan. Mengetuai delegasi Malaysia, Datuk Seri Fadilah dijadual mengadakan pertemuan dengan Menteri Pertanian Kenya dan pemain industri sawit tempatan selain kunjungan ke kilang pemprosesan minyak sawit dan syarikat pengeluaran makanan utama di Kenya yang menjadikan Malaysia sebagai negara sumber utama dan terbesar dalam pembelian produk sawit bagi kawasan Sub-Sahara Afrika. Pada tahun 2022 sahaja, Kenya telah mengimport lebih 760 ribu tan metrik produk sawit Malaysia dengan nilai 4.2 bilion ringgit mengatasi Indonesia dan Thailand. Kepercayaan yang diberikan ini dilihat dapat membuka peluang penerokaan potensi yang lebih luas bagi industri minyak sawit negara. Tun Julia Muhammad Tahir, Nairobi, RTM. Majlis konsultasi belanjawan akan diadakan bulan ini bagi penyediaan bajet 2024. Timbalan Menteri Kewangan 1, Datuk Seri Ahmad Maslan berkata, mesyuarat akan dipengerusikan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang juga Menteri Kewangan jelasnya walaupun tarikh mesyuarat belum dimuktamad segala persiapan dan keperluan berkaitan mesyuarat sedang dilaksanakan saya ingin maklumkan bahawa uh, pegawai yang berkaitan dengan bajet ini kita panggil sebagai budget relation officer bro eh? bajet uh, relation officer BRO BRO eh? bajet relation officer uh, telah uh, dan sedang pergi ke kementerian-kementerian untuk mengadakan perbincangan mengenai bajet dengan kementerian-kementerian itu. Itu memang sudah dimulakan. Namun dari segi rasminya apabila hari konsultasi bajet itu diadakan maka rasmi persiapan untuk bajet 2024. Sementara itu beliau berharap Bursa Malaysia di prestasi positif selepas Perdana Menteri mengumumkan pengurangan duty stamp daripada 0.15% kepada 0.1% yang berkuat kuasa 1 Julai lalu. Jelasnya pelaksanaan duty stamp itu mampu mengurangkan kos urus niaga sekuriti sekaligus merangsang kemasukan lebih banyak pelabur ke dalam pasaran tempatan. Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri sedang mengusahakan satu inisiatif bagi memperkemas aspek peranan dan fungsi ke semua 31 agensi penggalakan pelaburan IPA di Malaysia. Menterinya Tengku Datuk Seri Zafrul, Tengku Abdul Aziz berkata, kementerian telah diberi kepercayaan oleh Majlis Pelaburan Negara untuk meningkatkan fasiliti perniagaan pelabur dengan memperkemas dan menyelaraskan semua landscape IPA agensi. sebenarnya di Malaysia ini ada 31 IPA uh, ataupun we have 31 investment promotion agencies dan semuanya telah uh, berjaya uh, mendapatkan uh, pelaburan membantu facilitate uh, pelaburan dan sebagainya. Yang apa yang kita nak sekarang ialah supaya uh, we have a more coordinated approach yeah, because we want to market Malaysia as one uh, consistent message. Uh, so today uh, discussion dengan semua IPA uh, ialah mengenai bagaimana kita nak we non-mic transformational changes to ensure that malaysia remains competitive. Beliau mempelawa pelabur tempatan dan asing sedia ada untuk berkongsi pengalaman serta cadangan bagi menambah baik urusan perniagaan. 127 rakyat Malaysia yang diselamatkan polis Filipina dalam serbuan ke atas Filipin offshore gaming operator Pogo 27 Jun lalu akan dibawa pulang dan diberi bantuan sewajarnya. Menteri Dalam Negeri Dato Sri Saifuddin Sutiar Ismail berkata, perkara itu akan babitkan penyelesaian antara kerajaan dengan kerajaan atau polis dengan polis, babitkan interaksi polis ASEAN, ASEANAPOL. apa pun berlaku kalau dalam region ASEAN ini sama ada di Filipina ataupun di Laos atau Kemboja atau Myanmar atau Thailand kita menggunakan kaedah yang sama asas kita adalah rakyat Malaysia itu wajib diselamatkan dan setelah diselamatkan diuruskan dibawa pulang dengan selamat itu asas kepada tindakan yang kita buat termasuk dalam insiden terbaru ini Mengulas lanjut, beliau berkata kempen kesedaran akan terus dilakukan bagi memastikan tiada lagi rakyat terpengaruh dengan sedikit penipuan pekerjaan di luar negara. Satu sesi perjumpaan babitkan badan bukan kerajaan NGO dengan Kementerian Dalam Negeri KDN berhubung cadangan pindaan perlembagaan persekutuan oleh KDN babitkan isu kewarganegaraan kepada kanak-kanak terbiar akan diadakan dalam waktu terdekat. Menteri Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Nancy Shukri berkata sesi perbincangan akan fokus terutama berkenaan Seksyen 1 Kurungan I, iaitu kerudukan kanak-kanak terpinggir atau terbuang dan memberi pelindungan sewajarnya kepada mereka. Tapi yang penting Menteri KDN itu mendengar. Jadi kita sama-sama mendoakan agar ianya berjalan dengan lancar mengikut apa yang diingini oleh pihak NGO. Sebenarnya bukan satu NGO, bukannya dua NGO telah menghubungi saya. Jadi rasa saya macam seolah-olah apa nama tanggungjawab tu berat sekali hmm. di, di, uh, ditanggung sebagai seorang ibu kepada negara untuk kanak-kanak. Beliau berharap ada perkembangan baru menerusi sesi perjumpaan itu dan pihak KDN dapat memberi cadangan terbaik bagi melindungi kanak-kanak terbiar berkenaan. Beliau terdahulu merasmikan program Persidangan Pertubuhan Pemulihan dalam Komuniti PPDK Peringkat Kebangsaan tahun 2023 di Seremban. Seramai 18,760 orang kurang upaya OKU telah menerima manfaat daripada persidangan pemulihan dalam komuniti PPDK di seluruh negara. Setakat April lalu, terdapat 564 PPDK babitkan 5,144 penyelaras dan petugas kalau kita lihat dari segi uh, zaman ini era ini saya rasa dari segi standard kita perlu ditingkatkanlah tapi ini adalah uh, satu usaha yang berterusan untuk kita mempunyai satu uh, PDK yang begitu uh, sophisticated sekali sebab so, sekarang ini banyak ada punya peralatan untuk membantu uh, apa nama PDK dan juga pelatih-pelatih dia supaya mereka boleh mencapai satu tahap yang lebih uh, lebih tinggi tahapnya daripada apa yang ada sekarang. Kewujudan PPDK di seluruh negara akan menyumbang kepada penyampaian perkhidmatan yang lebih sistematik, tersusun dan terancang dalam menjaga pemulihan, keselamatan dan pembangunan OKU. Rangkaian Universiti Teknikal Malaysia, MTUN, disaran memperkasa penawaran program-program teknikal dan memperluaskan pengambilan pelajar dalam pengajian pendidikan teknikal dan latihan vokasional TVET. Menteri Pendidikan Tinggi KPT, Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin berkata ia selaras dengan keperluan pembangunan negara yang ingin melahirkan pelajar berkemahiran industri Dalam rancangan Malaysia 13, saya mengharapkan universiti ini sudah ada perancangan untuk memperluaskan lagi uh, apa tu, tempat pengajian dan juga kewujudan kehadirannya uh, dalam negara. Maknanya uh, sama ada dibesarkan kampus ini, dipindahkan beberapa fakulti uh, dan menghususkan beberapa pengajian di kampus Gambang maupun kalau dia nak buka cawangan-cawangan kampus di tempat lain. Inisiatif meningkatkan kualiti hidup rakyat perlu dilihat dalam pelbagai perspektif yang lebih luas. Menurut penganalisis sosiopolitik Akademi Pengajian Melayu Universiti Melaya, Prof. Matia Dr. Awang Azman Awang Pawi, setiap pelaksanaan yang dijalankan pihak kerajaan mempunyai tahap untuk dinilai dalam masa yang ditetapkan Okay, kita tidak dapat lari, kita tidak dapat bermula uh, daripada masa kini. Sebab sejarah uh, kerajaan, dasar kerajaan itu bermula di awal. Yeah. Uh, sebab itu sebenarnya tahun ini merupakan tahun penilaian mid-review uh, yeah. uh, kepada rancangan Malaysia yang ke-12 mm. yang melihat pembangunan Malaysia yang menyuruh. Ini termasuklah uh, mengenai isu kesihatan, pendidikan, kemudahan infrastruktur, uh, sejauh mana program yang dilakukan dalam rancangan Malaysia 12 hmm. sudah mencapai uh, matlamat atau tidak selain itu kos sara hidup dan kos gaya hidup perlu ada perbezaan agar penilaian kualiti hidup dapat diuruskan sebaiknya oleh setiap individu dengan inisiatif yang disediakan kerajaan dengan lisis kanan bawa grup Ausia Hafizi Razali berkata konsep kualiti hidup rakyat membicarakan berkenaan perihal kemiskinan tegar yang masih wujud di kawasan terpencil beberapa negeri. Miskin dan sama ada bantuan yang diberikan kerajaan itu benar-benar sampai kepada mereka ataupun tidak. Katanya lagi, golongan terpinggir perlu diberi lebih perhatian berhubung kualiti hidup. Rangkuman Berita Utama sensi ringkas, padat dan benar. Saksikan setiap hari Kanta 744 mendahului berita. Beralih ke perkembangan luar negara. Raja Thailand, Raja Maha Vajiralongkorn pada Isnin berkenan merasmikan sesi Parlimen Baharu yang akan melantik Perdana Menteri Baharu dan membentuk kerajaan hari ini. Raja Vajiralongkorn memberitahu ahli-ahli Parlimen yang baru dipilih supaya mengutamakan kepentingan negara dan orang ramai. Kemajuan negara itu katanya bergantung kepada kebajikan, kebijaksanaan, kebolehan, kejujuran dan kesucian dalam tugas ahli Parlimen yang dipilih. Beliau menggesa ahli-ahli Parlimen agar sentiasa ingat bahawa mereka berkhidmat sebagai wakil rakyat di seluruh negara. Parti Move Forward merupakan anggota utama dalam gabungan lapan parti menandatangani perjanjian bagi membentuk agenda bersama dalam usaha membentuk kerajaan seterusnya parti itu memenangi majoriti kerusi dalam pilihan raya umum pada 14 Mei Dua mahkamah Jerman bersedia mendengar tuntutan ganti rugi terhadap pengeluar vaksin COVID-19 Dua kes sivil itu adalah antara tuntutan pertama terhadap pengeluar vaksin COVID-19 di Jerman Mahkamah wilayah di Rockwell dijadual mendengar tuntutan yang dibuat oleh seorang lelaki berusia 58 tahun yang mendakwa kesihatannya merosot disebabkan vaksin BioNTech. Lelaki itu mendakwa syarikat farmaseutikal tersebut bertanggungjawab atas penderitaannya apabila penglihatan mata kanannya merosot. Dia menuntut 163,600 dolar Amerika sebagai pampasan. Mahkamah akan memutuskan sama ada BioNTech bertanggungjawab membayar pampasan tersebut. Sementara itu, perbicaraan rayuan kes terhadap AstraZeneca juga bermula di Mahkamah Wilayah Tinggi di Bamberg, Bavaria. Seorang wanita menyaman syarikat itu untuk mendapatkan ganti rugi selepas mendakwa mengalami kesihatan yang teruk disebabkan vaksin COVID-19. Polis Hong Kong mengeluarkan waran tangkap terhadap 8 aktivis yang berpangkalan di luar negara. Kesemua mereka didakwa melakukan kesalahan yang melibatkan keselamatan negara termasuk menyalurkan maklumat kepada pihak asing. Kesemua suspek tersebut adalah Nathan Lau, Anna Kuok Fin Lau, Dennis Kuok Ted Hui, Kevin Yam, Meng Siu Tat dan Yuan Gong Yi. 做啲咩嘢呢？第一，佢哋係干犯咗好嚴重嘅危害國家安全罪；第二，佢又係鼓吹制裁嚇，上嚟呢係誒破壞我哋香港啦，同埋誒同埋咧恐嚇我哋一啲香港嘅官員啊等等嘅嘢。而另外有有部分呢係頗多嘅呢，佢呢係指明呢係要制裁一啲嘅法官同埋檢控人員。 嗱，依啲正正咧係想破壞我哋一啲行之有效、法官係不受干預地使用佢哋嘅司法權呢種嘅情況嘅。最尾亦都會發現到一啲人啦，居然咧係為一啲嘅外國出謀獻策，點樣去打擊我哋香港成個嘅金融制度啊，甚至我哋呢個金融中心呢個嘅地位。i h a p o i s r u t m e n a w a r a n t juta Hongkong dollar a s t i a s o r a n s u s p e Aktivis itu berpangkalan di pelbagai negara antaranya Amerika Syarikat, Britain dan Australia. Polis Hong Kong turut memaklumkan 260 orang telah ditangkap di bawah Undang-Undang Keselamatan Negara setakat ini dengan 79 daripada mereka disabitkan dengan kesalahan termasuk subversif dan keganasan. Hello and welcome to Main Game. I'm your host Ifa and in this episode we have a ton of awesome esports just for you. Yeah, it's on a small scale, but the passion's still there. beralih ke sukan. Johor Darul Takzim JDT menundukkan lawannya di final Piala FA KL City FC 6-1 dalam aksi Liga Super di Stadium Sultan Ibrahim Iskandar Puteri malam tadi. Perlawanan 94 minit itu menyaksikan penyerang impak JDT Diogo Luis Santos menjadikan hat-trick pertamanya musim ini. Sementara itu, gol tunggal KL City FC dijaringkan T. Saravanan pada minit ke-53. Ketua jurulatih JDT Esteban Solari menyifatkan anak buahnya hilang fokus pada separuh masa kedua menjadi punca gawang gol JDT di Borosi KL City FC. First half I think was was good. We try to push, we try to get the goals. We find the goals, especially when we were deep and we play from the sides, we find the goals. And uh, then second half, of course, was different. We couldn't keep the, the same uh, tempo. We were, um, uh, we lose the spark, I believe. Sementara itu, Boyan Khodak berkata pemainnya terlalu fokus kepada perlawanan final Piala FA 22 Julai ini sehingga memberi kesan kepada perlawanan malam tadi. Oh! I've managed to score and we have one more one more chance or two more chances so it was better but again last five to ten minutes when they become tired then again some mistakes are, are technical that shouldn't happen on this level. Kemenangan ke-15 berturut-turut menyaksikan jadi tikian selesa di puncak Liga dengan 45 mata manakala KL City pula jatuh satu anak tangga ke kedudukan ke-7 dengan 23 mata. Dalam pada itu setelah aksi hambar dalam perlawanan sebelum ini Terengganu FC, TFC kembali bernafas setelah menang tipis 1-0 di laman sendiri ke atas Kedah Darul Aman KDAFC. Jaringan tunggal penyerang Engku Muhammad Nur Syakir Engku Yaakob pada minit ke-16 sudah cukup memastikan Terengganu FC mengutip tiga mata berharga We have to score second goal and if we score earlier it will be more easy game for us. Now we struggle for the three points for the last moment, but uh, I cannot complain to players only because of, of our realization which is not from the beginning of season maybe not what we want. pasukan pelawat KDFC juga dilihat beraksi di bawah kemampuan sebenar setelah dua tonggak utama Manuel Od dan Lee Tak tidak dapat beraksi berikutan hukuman pergantungan perlawanan Bila ketiadaan Manuel Od kapten pasukan dan Lee uh, memang memberi impak yang boleh kata besar lah dalam uh, tim sebab <coughs> yang youngsters yang kemin uh, dia orang tak boleh pikul tanggungjawab Atlet olahraga yang gagal ujian doping pada kejohanan trek dan balapan KOM Februari lepas diberi tempoh hingga 11 Julai ini untuk menjawab surat tunjuk sebab daripada Adamas. Pengarah Adamas Azura Abidin berkata sekiranya tidak mendapat sebarang maklum malas, pihaknya akan menjalankan siasatan lanjut termasuk mengadakan sesi pendengaran kes. Masih menunggu uh, maklum balas daripada beliau sebab kita dah hantar initial review kami kepada beliau uh, dalam tempoh 2 minggu yang sudah dan uh, kami bagi tempoh sehingga 14 hari uh, kami jangkakan dalam uh, minggu ini dah, atau minggu depan sekiranya dia tidak datang dengan apa-apa maklum balas, kita akan proceed dengan notice of charge Tanpa mendedahkan butiran atlet Adamas mengesahkan bahawa keputusan doping itu positif terhadap penggunaan bahan telarang atau Adverse Analytical Finding, (AAF) bagi bahan sibutramin. Atlet berkenaan turut digantung sementara daripada menyertai sebarang kejohanan sehingga keputusan proses pendengaran diumumkan. Saudara peperangan itu mengakhiri berita pagi 4 Julai 2023. Menyusul selepas ini berita pagi Sabah dan berita pagi Sarawak untuk perkembangan berita setempat. Saya Syairul Islam. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Tikat perpaduan penuhi harapan.